Okay, so we'll go to the first chapter, that is matrices. Okay, so yang ini Gabriel Kramer dia yang introduce the Kramer rule, and Wassilievich Leontief ni tak ingatlah dia kenalkan teori apa, tapi saja je lah saya tunjuk gambar dia sebagai inspiration to all of you. Okay, not bad lah, handsome pun. So, learning outcomes, kita akan tengok hari ini a few subtopics in the matrices. At the end of this class, you should be able to perform operation of matrices such as the addition, subtraction, scalar multiplication correctly. And then you will find the determinant of a matrix, find the inverse of a matrix, and tiga benda ni yang awak akan belajar untuk today class. Okay, kelas hari ini. So, saya harap semua tahu apa itu matrix. So, matrix adalah data atau arrangement, rectangular arrangement of elements organized into rows and column. So, maksudnya dalam matrix ni awak akan ada elements yang disusun dalam bentuk row dan juga column. So, this is an example of matrix. Kalau tengok dia ada dalam bentuk satu kurungan. Okay. Satu kurungan. So dalam contoh ni kita ada 4 elemen. A dan C, A, C, B, D. So kolom adalah this one, yang ke bawah. Kolom 1, kolom 2. Dan row yang dari kiri ke kanan. So this one is the row. Okay. Row 1 dan row 2. Okay. So this is a matrix. Okay. So the order of the matrix is the number of rows and column. So order matrix tu berapa number of row dan berapa number of column. So kalau dalam contoh yang saya tunjuk ni, berapa order of the matrix? What will be the order of the matrix for the example of ABCD? 2 times 2. 2 times 2. 2 times 2. Okay, yang lain dapat So order dia refer kepada berapa banyak number of row and number of column. So dalam contoh ni awak ada 2 baris dikali dengan 2 column. So the number of row. So row first followed by columns. Column. Okay, first row and then columns. So the order of the matrix for the example that I show in here is 2 times 2. So the entries are the number in the matrix. For this example, the entries adalah A, B, C, D. So ini adalah entries atau elemen dalam matrix tu. So the order of this matrix is 2 times 2. Okay. 2. Okay, clear Yang lain? Clear. Okay, good. Okay. Ada soalan? Tak ada? Tak ada. So far tak ada. Tak ada. Okay, that's very good of you. So, let's say for example, macam mana kita nak tentukan elements in a matrix. Contohnya, saya ada satu matrix yang as shown in this slide. So, berapa order bagi matrix ni? 3 times 3 3. times 3 3. times 3. 3 times 3. Okay. So, why 3 times 3? Because you have 3 rows and 3 column for this matrix. Okay. Baris pertama, this one baris pertama, baris kedua dan juga baris ketiga. So kolom pertama, kolom kedua dan juga kolom ketiga. 3. Okay. So you have 3 times 3 matrix. So elemen dia kena punya susunan A, I, J. Maksudnya kita akan cakap dia row ke berapa first and then kolom ke berapa. So kalau contoh yang ini, A11 ni refer kepada elemen yang mana dia terletak dekat baris pertama, kolom pertama. So A12 elemen yang terletak di baris pertama, kolom kedua. Dan A13 ni refer to the element that is located at the first row and third column. Okay. So awak kena tahu this one is very important sebab nanti kita nak tengok dekat mana location of the elements. So first kena ingat order dia, kita cakap berapa row darab berapa kolom. Okay.
And then elemen dalam matrix pun, kedudukan elemen tu dalam matrix, kita kena cakap dia dekat row berapa, kolom berapa. So for this one, baris ketiga, kolom kedua. Sebab tu A32. That is the location of the matrix. Okay. So for example, you have this one. What will be the order of this matrix for this example? 2 times 3. 2 times 3. Okay, that's very good of you. Sebab dia ada 2 baris darab dengan 3 kolom. That is why the order of this matrix is 2 times 3. And then elemen A21. Maksudnya elemen yang terletak dekat baris kedua kolom pertama. So ni, baris kedua kolom pertama. So it will be this one. 14. So 14. So A21 equal to 14. So A13 elemen yang terletak di baris pertama kolom kolom 3. 3. So baris pertama this one, kolom ke-3. So dia adalah 5. Okay. So apa nilai bagi A elemen, apakah elemen yang terletak di baris kedua kolom kedua? 2. Okay. 2. This one. Sebab dia terletak dekat elemen kedua, baris kedua, kolom ke-2. Apa elemen yang terletak dekat baris kau janganlah joget. Kau tu kau berdeking dengan aku. Baris kedua, kolom ketiga? 11. 11. Okay, so saya harap yang lain faham. So this one. Baris kedua, kolom ke-3. 3. Okay. So faham yang ni? Boleh tengok dulu siapa yang masih belum clear, try fahamkan sekejap sebelum kita pergi kepada yang seterusnya. You dah belajar dulu kan masa sekolah? Ada? Ada kan? Rendah kan? Sekolah menengah. Tingkatan 4 rasanya. Tingkatan 4. Siapa yang cakap tu? Suara kau macam DJ ya? Sedap kan? Nasri. Nazri. Okay. So Nazri yang suara sedap. Nasri ya? Nasri. Nasri. Okay. Orang mana Nasri? Melaka. Dekat je. Kau kat Yutan ke tak? Bukan? Tak. Kat rumah. Rumah kat mana? Kampung Selanda. Oh dekat jugalah dengan Yutan. Tak adalah jauh sangat. Okay. Okay dah tu. Okay, dan yang lain clear about this one? Before we proceed to the next slide. Boleh semua? Clear yang ni? Okay. So the next one kita tengok just a recap about what is the order of the matrix. So contoh ni berapa order dia? 3 times 3. 3 times 3. Yup, 3 times 3 sebab dia ada 3 row dan juga 3 kolom. Okay. So this one? Wow. 3 times 3 times 5. 3 times 5. Okay, sebab dia ada 3 row dan juga 5 kolom. And this one will be 2 times 2. 2 times 2. Okay, because dia ada 2 row dan 2 kolom. So untuk matrix yang dia punya number of row equal to number of column, kita akan katakan dia sebagai square matrix. Because the number of row equal to the number of column. So kalau awak ada matrix 4x4, dia adalah square matrix. Matrix 5x5 pun also square matrix. Okay. And this one berapa? Four times 1. 4 darab 1. Okay. Not 5 times 1. 4 times 1. Sebab 4 times. dia ada 4 row. 1, 2, 3, 4 dan cuma ada 1 kolom. So kita juga panggil dia sebagai row matrix sebab dia ada bilangan baris yang banyak tapi 1 kolom. So this one also called as a row matrix. And this one, what will be the order of the matrix? 9, 5, 7, 0. Apa benda? 1 kali 4. 1 kali 4. Okay.
Sebab dia ada satu matrix, satu baris dan juga 4 kolom. So for this one, we also call it as a column. Column matrix. Matrix. So untuk contoh ni, apa nilai bagi, apakah entry yang berada di A33? A33. Untuk contoh. Dua. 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 Okay, this one. Dia akan sama dengan 2. Sebab matrix entry yang terletak di baris ketiga, kolom ke-3. 3. A 2, 5. Berapa? 8. 8. Okay. So this one. Baris kedua, kolom ke-5. Okay. So tu macam mana awak define. Dekat mana location of the entries. Okay. Ada soalan so far? Belum. Belum ada soalan. Okay. Yang ini hanya recap daripada apa yang awak belajar masa dekat sekolah. It's very simple. Okay. Tak ada cek. Okay. Bagus Aiman. So the next one. Apakah itu equal matrix atau matrix yang sama? Okay. So, kalau saya laju sangat bagi tahu Laju sangat, slow sangat, kau mengantuk ke? Bagi tahu. Okey, cik. Okay. Bagus. So equal matrix is a matrix where you have identical corresponding elements. Maksudnya size matrix dia sama dan elemen dalam matrix tu pun sama. That is what we call as an equal matrix. So if for example you have this matrix 1, x, y and 3 is equal to 1, 2, 7 and A. So order of the matrix sama. 2 kali 2. So kalau tengok yang ini satu sama. So dia kata yang 1x, y, 3 ni sama dengan 1, 2, 7a. Maksudnya x akan sama dengan 2. 2. Okay. A akan sama dengan 3. 3. Okay. Dan y akan sama dengan 7. 7. Okay. So ini adalah equal matrix. So A equal to 3, x will be equal to 2 and y will be equal to 7. So this one is very simple. Equal matrices. And the next one, we are going to have operation involving matrix. So how you are going to do addition, subtraction, scalar multiplication, scalar division and multiplication of matrices. So the first 4 is very simple. So, macam mana awak nak buat addition tambah kan? Tambah, tolak, darab dengan skala, darab bahagi dengan skala bagi sesuatu matrix. Yang the fourth one, the fifth one, is a bit tricky because how you are going to multiply the matrix. So addition of two matrix, to add two matrix, they must have the same order. Sebab kalau order dia tak sama, kita tak boleh nak tambahkan. Sebab how you are going to add the two matrix, we are going to do the addition element by element. Sebab tu pentingnya awak tahu dekat mana lokasi elemen bagi matrix tu. So to add, you simply add corresponding entries. For example, saya ada satu matrix ni yang mana dia adalah apa nama dia? 3 kali 2. And the second matrix kalau awak tengok dia pun sama, 3 kali 2. So kalau nak tambahkan, kita hanya tambah straightforward. A115 tambah A11 untuk second matrix. So 5 tambah negatif 2. And then the second one awak ada negatif 3 ditambahkan dengan 1. So terus directly. Negatif 3 tambah dengan 1 and then this one 7 tambah dengan negatif 3 awak akan dapat this one. So tambahkan dua matrix ni, you will get the answer equal to 3 or 4, negatif 2, 4 and 4. So kita tambahkan elemen yang terletak pada same location. Okay. Ada soalan so far? Ya dah, Cik. Dapat So everyone clear with the addition of the matrix? Okay, Doktor. Ya, Cik. Clear. Yeah, okay, this one is very simple. Done with this slide. So yang ni boleh tengoklah how you are going to do the addition for two matrices. Okay.
So the next one, so tambahkan dua matrix ni akan dapat apa jawapan? Senyap je budak-budak ni. Ada ke tak? Ada. Doktor, line slow lah doktor. Apa dia? Line saya slow. Saya Line tengok slow. yang rekod boleh? Boleh. Siapa ni yang cakap? Haris. Haris. Oh. Tak apalah, nanti awak tengok yang recorded version. Sebab dia tak sama dengan slide dengan suara. Oh, slide lag. Aha. Kristen Ima William. Slide lagging juga. Winston Ima William ni orang Malaysia ke apa ni? Aku cakap bahasa Melayu ni. Yes, Doctor. So Sarawak, okay. So meaning that should be no problem for you to understand Malay, right? Sebab if there is any international student, you should tell me and then I can give the lecture. Everything will be in English, okay? Tapi so far macam tak ada je budak international. So should be okay for me to mix around. So yang lain okay tak? Ada lagi yang slide lagging? Tak? Okay. Tak ada. Tak ada? Lagging. Lagging Ha? Lagi? Siapa yang lagging? Tak lagging. Tak lagging. Okay. So kalau tak Saya. Internet personal, slow. siapa saya tu? Oh, internet tu Okay. Sebab saya dekat dekat office ni guna UTM punya network. So should be no problem lah. Tak apalah kalau yang macam yang lag tu nanti awak try catch up daripada recorded version. Kalau macam yang lain boleh terus carry on dengan dengan this one kita punya lecture. Okay. So kita tengok kepada these slides about how you are going to do the addition. Apa jawapan untuk yang ini? Kita ada 2 kali 4 tambah dengan matrix 2 kali 4. So what will be the answer for this one? 7, 7, 4, 5. 45 07 Pada 57. yang kedua 07, 57. 0352. Okay, yang lain dapat sama. So you just add 8 tambah negatif 1, 0 plus 7 and so on. And you will get the answer 7745. Okay. And then you are going to add 0757. Okay. Dapat kan jawapan semua? Tak dapat. Otak belum kuat. Dapat. Tak dapat? Dapat je. Dapat. Dalam slide saya tu saya ada letak jawapannya ni. Dapat. Dapat. Ada dalam slide. Oh, dan saya ada jawapan. So should be no problem lah. So just add the elements according to the location. Okay. Baris pertama tambahkan dengan matrix kedua yang terletak di baris pertama and so on. Ada soalan yang lain? Ya ada. Ya ada. Tak ada. Yes. Ada. Philip give the correct answer. Same goes with Aiman and so on. Saya nak panggil Emmanuel. Lagi sedap. Emmanuel and William. Oh, okay. Very nice name. Philip Emmanuel. Macam apa nama? Enrique Iglesias. Wah, gitu. Thank you, Cik. Okay. So, subtracting two matrices. This one done, everyone? Done. Okay. So we will see how you are going to do the subtract two matrix. Basically, the concept are the same. You must have two matrices which have the same number of order. Okay, the same order. So for this example, we can do the subtraction directly because you have a matrix of 3 times 3. The order in the second matrix, the order will be 3 times 3 as well. So for this example, the first element is 9 minus the first element in the first column and first row of the second matrix will be equal to 4. So minus directly, 9 tolak 4, negatif 2 tolak yang ini, and then 4 tolak 7. Okay. So awak akan dapat jawapan dia 5, 4, 3, 5, negatif 2, negatif 3 for the first row, and then second row you will have 4, minus 5 and 10, and the third row will be 3, 0 and 6. So this is the subtraction of two matrices. Clear? Clear, Cik. Okay. So it's very simple. This is just like how you do the addition and subtraction for scalar number. Okay. Oh, apa tu? Apa tu?
Wah, dia ada duduk dekat ni ke? Macam dia kena seksa je bunyi kan. Okay. Okay, so the next one, we have this example, how you are going to do the subtraction for this matrix as well. So, subtract for each element which located in the same position, then you will have, the answer will be equal to 2, negative 5, negative 5, 5, 1 and 8, negative 8, 5, 3 and also minus 7. So, faham kan ni? This is very simple, so should be no problem lah for you to follow up with this one, the subtraction of the matrices. Faham? Yang lain okey? Okey. Okay. So, this is about subtraction of the matrix, and then we take a look at scalar multiplication. Scalar multiplication maksudnya macam mana awak nak dapatkan satu matrix tu dengan satu nombor bulat, satu nombor skala. In matrix algebra, a real number is often called a scalar. Okay, to multiply a matrix by a scalar, you multiply each entry in the matrix by that scalar. So, meaning that, for example, saya ada satu matrix. In this example, we have a matrix of the order 2 times 2. Dia ada 2 row dan juga 2 baris. Okay. So, darabkan dengan satu skala. So, dalam contoh ni, skala adalah 4. 4 ni adalah nombor skala. Okay. So, from here, kejap ada orang telefon. Hello? Siapa ni? Ya, saya. Apa dia? Apa dia? Tak, saya ada kelas sekarang. Saya tak boleh ambil lah kalau macam pukul 4 boleh tak? Pukul 5. Atau awak boleh tinggalkan Kak Gad, nanti saya ambil. Tak sure lah sebab saya ada kelas ni, saya tak boleh tinggalkan kelas. Dekat mana? Dekat Gad. Shoot. Tapi nanti awak minta nombor Pak Gad ke apa ni. Tapi tak apalah, awak letak maklumat saya, nanti kejap lagi saya pergi ambil dekat dia. Okay, thank you. Okay, bye-bye. Okay, sorry class for the interruption. Okay, so this is scalar multiplication. You just multiply with a scalar for this one. So awak akan dapat 4 darab dengan negatif 2, 4, 0, negatif 1. So akan dapat, kita darabkan setiap elemen dalam matrix ni dengan scalar tu. So akan dapat negatif 8, 0, 16 dan juga negatif 4. So dapat Dapat? Dapat, Doktor. Lagging ke? Sebab macam ni je, lagging. Okay, so this one is very simple, right? So just darabkan. So the next one, kita ada lagi satu identity matrix. The identity matrix called I, it is a square matrix with all elements 0 except the principal diagonal which has all ones. So maksud dia, let's say for example awak ada satu matrix 2 kali 2. Identity matrix ni maksud dia punya diagonal ni aja yang ada elements dan elements dia adalah 1. So for this example, you have 1, 1 and then the rest of the element will be 0. So this is 2 times 2 identity matrix. Dan identity matrix untuk 3 kali 3, dia akan ada macam ni. 1, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0. So this is another example of identity matrix for 3 kali 3. So semua orang kena tahulah apa dia identity matrix. Okay. Clear this one? Clear. Clear. Okay. So identity matrix semua tahu kan ni. Kalau 4 darab 4 sama je. Dia akan jadi 1, 1, 1, 1. So yang atas ni dia akan ada 3 segitiga yang kosong. So macam ni. Dia mesti, apa syarat? Dia mesti square matrix. Okay. Dia mesti satu matrix yang 4 darab 4 atau 5 darab 5 atau 2 darab 2 atau 3 kali 3. Sebab kita nak dia punya perpenjuru tu je. Yang nombor dia mestilah 1.
Okay, with all elements of 0 except the principal diagonal. Maksudnya diagonal of the matrix which has all ones. Akan ada nilai 1. So 1, 1, 1, 1. So ini adalah dia punya syarat untuk identity matrix. Dia boleh matrix 2x2, 3x3, 4x4, 5x5, 6x6, 7x7 sampailah 100x100 and so on. Square matrix. Matrix dalam segi 4 yang sama. Okay? Faham? Identity matrix. Doktor, Ya, faham. kalau nombor dia lain pada satu kan, contoh 222, 333 tu tak boleh panggil identity matrix lah. Bukan, itu bukan identity. Dia punya nilai dia mesti 1. Sebab dia nanti kita akan tengok apa gunanya identity matrix ni. Okay? Faham. Faham. Siapa yang tanya tadi? Aiman bukan? Okay. So done. So kenapa kita pentingnya identity matrix ni? Sebab dia ada syarat identity matrix. Let's say you have any matrix A. Katakan awak ada sebarang matrix A. Kalau didarabkan dengan matrix identity ni, dia akan menghasilkan matrix yang sama. Okay, akan dapat A juga. So let's say for example, ini identity matrix. Ini identity matrix dan let's say A awak ada satu matrix untuk 2x2 ni 3, 2, 1, 5. So kalau kita darabkan matrix ni dengan matrix identity 1, 0, 0, 1, still awak akan dapat jawapan dia sama dengan matrix A. 3, 2, 1, 5. So inilah yang dinyatakan dengan syarat yang ini. Okay. Ini adalah identity matrix. So sama je kalau kita tukar position, let's say saya letak 1, 0, 0, 1 the identity matrix dekat left side and the right side will be the matrix of 3, 2, 1, 5. So sama juga. Kalau awak darabkan awak akan dapat matrix A juga. 3, 2, 1, 5. So sebarang matrix yang order dia sama didarabkan dengan identity matrix akan dapat diri dia semula. Okay. So ini adalah condition. Dan pentingnya identity matrix ni sebab kita nak gunakan untuk proofkan nanti inverse of a matrix. So inverse of a matrix we denote as A kuasa negatif 1. Dia sebenarnya bukan kuasa negatif 1. A inverse 1. So simbol dia macam ni refer to the inverse of a matrix. So inverse of a matrix darabkan dengan matrix yang asal akan dapat matrix identity. So nanti later on kita akan tengok apa macam mana nak dapatkan inverse of the matrix and what will be the use of the inverse of a matrix. Okay. So clear Semua awak kena tahulah syarat identity matrix. Didarabkan dengan apa semua, so still dapat diri dia yang asal. Okay, wah ada orang call lagi. Sekejap hello? Ya. Saya staff dekat Fakulti Kejuruteraan Elektrik. Tinggal dekat mana? Cakap kat dia, Arfa Ahmad FKE dalam pukul 5 lebih akan ambil. Okay, terima kasih. Dekat Pak Gad yang pintu besar tu kan, pintu gerbang besar tu kan? Okay. Terima kasih dia. Okay, Assalamualaikum. Macam-macam pula. Okay, done class. Clear with this one. Clear? Ui. Ya. Clear. Ada dah tidur ke? Mantap. Mantap. Okay, bagus yang mantap. mesti ada yang belajar atas katil kan? Ada. Ya, sebab anak buah saya pun macam tu. Dia belajar tengok-tengok dah tertidur. Handphonenya bergerak sendiri. Okay. Itu cabaran dah. Cabaran Kita biasa pagi-pagi. Apa dia? Kelas pagi-pagi macam tu. Selalu macam tu lah. Kau tak mandi lagi, tak apa tu buka. Jatuh lah. Gifted doktor. Bangun-bangun tu pandai. Tu bangun tu mana baik kau tidur je tapi pandai. Tak apalah, nanti nanti awak akan rindu dia punya self situation yang macam ni.
Okay. Okay, tak apa. Cuma kalau ngantuk tu, awak beritahu je lah. Nanti saya bagi soalan, kau jawab. Hilang ngantuk. Okay. So, how to multiply a matrix? Ini contoh tadi yang awak darabkan dengan identity. This is the identity matrix I tadi. Yang ini contohnya kita ada matrix A. I darab A akan dapat matrix yang asal A. So cara nak nak darab nanti kita akan tengok 1 darab 5 tambah 0 darab 3. Tu yang dapat 5. 1 darab negatif 2 tambah 0 darab negatif 0 darab 4. Tu yang dapat negatif 2. So we will see later on how to do the multiplication for the matrix. And this is for the condition 2. Kalau kita ada satu matrix A darabkan dengan the identity matrix of I, still you will get the same answer of the matrix A. Okay. So the identity matrix multiply by any matrix and dia punya syarat let the any matrix keeps its identity. So this is just to prove the previous yang dekat slide ni yang saya tunjukkan. So syarat this one. Okay. So this is about identity matrix. So identical mathematically I darab A equal to A and A darab I akan sama dengan A. So how to do multiplication of matrices? Okay. So multiplication of matrices, it is important we can only multiply matrices if the number of columns in the first matrix is the same as the number of row in the second. Okay. Maksudnya sesuatu matrix tu awak boleh darabkan kalau dia punya order of the matrix dia ada sama size. Awak akan darabkan dua matrix kan. Contohnya awak ada matrix A dan juga satu matrix lagi matrix B. So kalau nak darabkan matrix A dengan matrix B ni, matrix A punya number of column mesti sama dengan matrix B punya number of row. So kalau for example matrix A ni order dia adalah 3 kali 2. Satu matrix yang ada 3 baris dan juga 2 kolom. So matrix B mestilah start dengan 2. 2 kali 8 for example. So yang ini 2 number of column in the first matrix equal to the same as number of row. So yang kedua pun ada 2. So kalau dia sama baru boleh darabkan. Kalau tak sama tak boleh darabkan. So hasil dia nanti akan dapat satu matrix yang dia punya hasil dia adalah 3 kali 8. So awak akan dapat satu matrix A darab B yang mana order of the matrix dia akan jadi 3 row darab dengan 8 kolom. Okay. So this is how the matrices is was done. Okay. How to do the multiplication for matrix. So for example, kita nak darabkan satu matrix yang order dia 2 kali 3 by a 3 kali 4 matrix. Boleh darabkan ke tak? Boleh betul. Sebab? Boleh. Number of column yang first matrix sama dengan number of row second matrix. Okay, bagus. Okay. Boleh sebab number of row, number of columns first matrix sama dengan number of row. So 3 yang ini sama dengan 3 for this one. Okay, so kita boleh, it is possible and it give a 2 times 4 matrix as the answer. Nur Alifah ada tanya tadi, sorry saya tak perasan. Kalau diagonalnya terbalik bukan identity kan miss? Yap, bukan. Dia mestilah perpenjuru. Dia 1 0 0 0 1 0 0 dan seterusnya. Okay, itu adalah matrix identity. Clear Nora Alifah? Nora Alifah Iliana binti Muhammad Bakri. Semua memang ada 2 nama Clear. Okay, good. Alifah. Anak Siti Nurhaliza apa? Alifah kan? Afia. Afia. Okay, salah. Okay. So, the next example, let's say if you have a matrix of 7 times 1 times 1 times 2. So, still okay. Sebab awak ada yang ini number of column on the first matrix sama dengan number of row for the second matrix. So akan dapat jawapan satu matrix yang 3 kali
2. So 4 kali 3 times 2 kali 3. Yang ini boleh ke tak? Tak boleh. Tak boleh sebab Dia lain lah. dia Daripada- lain. Okay, sebab Dia tak number sama. tak sama. Okay, number of row dia tak sama dengan number of column. Okay, so yang ini ada 3 kolom, yang ini ada 2 row. So tak boleh darabkan. Okay, so that's why this one it is not possible to do the multiplication. Okay, so macam mana kita nak buat multiplication of the matrix? The process we multiply and add the element as follow. So let's say yang ini awak ada satu matrix 2 kali 2, matrix A, dan matrix B awak pun 2 kali 2. So first matrix dia ada 2 kolom, second matrix dia ada 2 row. First tengok order of the matrix. Okay, so sama meaning that kita boleh buat dia punya multiplication. So kalau sama, awak kena terus remember hasil dia mestilah satu matrix yang 2 darab 2. This one. Okay. So matrix awak akan jadi 2 kali 2. So macam mana proses multiplication dia? Kita akan ambil A darabkan dengan E. Elemen pertama, baris pertama darabkan dengan matrix kedua yang terletak dekat location yang sama. Tambahkan dengan B darabkan dengan G. So this one. So you akan dapat hasil yang pertama. Maksudnya kita ambil baris pertama darabkan dengan kolom pertama dalam matrix kedua. So yang kedua awak akan ambil apa nama dia? This one. Baris pertama A, B darabkan dengan kolom kedua. Tambah dengan F, G, H. So you get this one. A darab F tambahkan dengan B darab H. So this is the second elements in the matrix. So the same goes for the third one. Untuk elemen yang baris kedua, kolom pertama. So you will have C darabkan dengan E and ditambahkan dengan this one, okay. C darabkan dengan E tambahkan dengan D darabkan dengan G. Baris kedua darabkan dengan kolom pertama. So you dapat baris kedua kolom pertama. CE tambah DG. Then C darabkan dengan F tambah D darabkan dengan G. So dapat the fourth elements in the hasil of the matrix. Dapat Macam mana nak buat multiplication of a matrix. So yang penting So good. yeah, so far so good. That's very good. Yang penting first baris, matrix pertama awak fokus kepada baris. Matrix kedua awak fokus kepada kolom. So first baris of the first matrix multiply with the first column of the second matrix and so on. Okay, so you may have a look on the multiplication of the matrix. This one. Dah pukul 4. Aku rasa macam dah lama bercakap. Baru 1 jam pun. Ada soalan so far yang lain? So make sure tahu macam mana nak buat multiplication sebab nanti dia akan jadi lagi kompleks. Kita akan tengok inverse, kita akan tengok determinant and so on. So Zafirah tak ada. Nur Zafirah binti Muhammad Azam. Okay. So can we proceed? Yes. Yes. Kan. Yes. Okay, ada jawapan tak untuk example 1 dalam slide awak? 8 Ada. Okay. So, darab negatif 2, okay. 9 darab 3. Alah. 2 tu Alah. kan? 9 darab 4. 8 darab negatif 2 tambah 9 darab 4. tambah 9 darab 4. So macam mana nak buat multiplication? So you akan dapat this one. 8 darab negatif 2 tambah 9 darab 4 dapat 20. Okay. Tu untuk first element. So second element
awak akan ambil 8 darabkan dengan 9 tambahkan 8 darabkan dengan 3 tambah 9 darabkan dengan 0. So awak akan dapat Kosong. the second element 24. 24. Okay. So tu macam mana kita buat multiplication. The third one akan jadi 5 darabkan dengan negatif 2 tambah negatif 1 darabkan dengan 4. So this one 5 darab negatif 2 tambah negatif 1 darabkan dengan 4 dapat negatif 14. Okay. Clear? Alright. So the third one will be 5 darabkan dengan 3 tambah negatif 1 darab 0. So this one, and you will get the answer will be equal to 15. Okay, done? Alright. Okay. So can we proceed with the next slide? Boleh tak ni? Ya, Soalan? Ada soalan? Ada. So far so good. So far so good. Okay, bagus. So we will proceed with example 2. Ada jawapan? Tak ada kan? Tak ada. Cuba buat example 2. How you are going to do the multiplication for this matrix? Yang ini 2 kali 3 dan the second matrix is 3 darab 2. 2. So hasil dia mestilah 2 times 2. 2 times 2. Yes. You can do the multiplication because yang tengah-tengah dia sama. 3 dan 3. So hasilnya mestilah 2 kali 2 punya matrix. So cuba buat. Apa jawapan dia? Ada yang dah dapat jawapan? Dan 11.05.20. 11.0 ni siapa ni? Suara romantiknya. 11.05.20. Lain dapat tak? Siapa tadi yang jawab? Bukan Syazwanul. Okay, kita tunggu yang lain punya jawapan. Are you going to get the same answer with your friend or not? Emmanuel? Okay, so far? I understand, but it's taking a while to calculate. Okay. That's okay. Take your time. Okay, William get the first one will be 110, the second one 11, 0 and 35 and 20. So yang lain dapat sama tak jawapan dengan William? Sama. Sama Haris okay? Okay, tengah buat. Tengah buat? Okay, tak apa. Kita tunggu Haris. Kalau tunggu dah siap dah tu. Tak payah tunggulah. Aiman dapat. Okay. Zafira okay Okay. Okay, good. Kalau orang perempuan memang tak ada masalah. Harisha Aida. Okay.
Dapat, yang lain dapat. Yang lain dapat. Okay, so we will take a look at the Farisha answer. Adenan. Dia Farisha Adenan. Apa dia? Baru dapat doktor. Slow. Apa dia? Tak dengar. Ada nama Badrul lah. Bad, dapat Bad. Dapat. Daniel okey. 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 Zaim okey, Zaim Akil, Muhammad Zaim Akil. Apa banyak nama ni? Panggilnya apa? Zaim je. Nasri ni bagus sebab nama dia macam saya, satu je. Nasri bin Zaharin. Wen Kiong, ni hao. Hao, betul, okey tak? Wen Kiong. Ada bukti lah Farisha tipu tu. Sekali kau cakap dia tipu. Husnuzon. Okay. Dapat. Okay. Nizam dah dapat Nizam. Dapat. Okay. Karu Syakirin dapat. Nizam dapat. Haris, mana Haris? Dapat. Okay. Okay, so if you take a look at the answer for this one, you are going to have Sangkut lah. Tiba-tiba sangkut. lagging 11, 0, 35 dan 20. Okay. So kita akan ambil the first row. Okay, this one. The first row multiply with the first column of the second matrix. So 0 darab 3, negatif 1 darab 1, tambah 2 kali 6. That is why you are going to have 11. So yang kedua 0, negatif 1, 2 darabkan dengan negatif 1, 2 dan juga 1. This one. That is why you are going to have 0. Okay. So yang ini 4 darabkan dengan 3. Okay. So the third one you are going to have in color. 4 darabkan dengan 3 tambah Siapa beli ayam tu? 11 kali 1 tambah 2 kali 6. So awak akan dapat dia sama dengan 35. Okay. 3 kali 4, 12 tambah 11 tambah 12. Okay. Ayam tu macam bukan beli ayam. Oh, kena set extra. Ha? Kena set extra. Okay. So done. Dan Done, Cik. Okay, dapat yang lain? Faham faham. Okay. So this is the multiplication of matrix. Okay. So the next one, okay, let's say for example kita ada satu matrix A that is given by 0, negative 1 and 2, 4, 11 and 2. And then awak ada matrix B, 3, 1, 6, negatif 1, 2 dan juga 1. Ada jawapan tak dekat dalam slide tu? Tak ada? Ada. Tak ada? Ada ke tak ada? Tak ada. Tak ada. Okey, cuba dapatkan matrix A darab B. So adakah dia sama dengan matrix B darab A? So cuba buat A darab B. So A darab B awak akan dapat yang ini 2 kali 3. Okay. And the second matrix is 3 kali 2. So A darab B awak akan dapat satu matrix. Apa hasil dia? 2 darab 2. The order of the matrix will be 2 times 2. So B darab A kita akan tukar position pula. Matrix B first yang mana dia adalah 3 kali 2. Then matrix A yang mana dia punya ni adalah 2 darab 3. Okay, so cuba tengok dapat sama ke tak? A, B jawapan tadi. Tak sama. Dapat 3-3 lah. Dapat 3-3. 3-3 untuk mana? A darab B ke B darab A? B darab A. Okay, so B darab A akan dapat satu matrik yang 3 kali 3. So kalau awak tengok dia punya order of the matrix dah tak sama.
A darab B dapat satu matriks 2 kali 2 dan B darab A akan dapat matriks 3 kali 3. So adakah dia sama? Ya. Tak sama. So A darab B tidak akan sama dengan B darab A. So dia tak sama dengan scalar. Okay. Sebab kalau skala, satu nombor skala, 2 kali 3 akan sama dengan 3 kali 2. Tapi kalau matriks dia lain sebab kita kena darabkan setiap elements dan kena tengok location of the elements. Okay. So tengok dia punya solution. First awak dapatkan matriks A darab B akan sama dengan jawapan tadi yang kita dah kira 11, 0, 35 darab 20. Dan B darab A, yang ini B tadi 3 kali 2 darabkan dengan A 2 kali 3. So you akan dapat jawapan dia sama dengan this one. Yang ini matriks B darab A. So in this case, AB does not equal to B darab A. So boleh salin jawapan untuk B darab A. Faham ni? Kita nak tengok sifat-sifat 20. Sifat-sifat 20 pula. Sifat-sifat matrik. Faham, Fakrul? Okay. Faham, Cik. Nah. Ada soalan? No. Ada soalan kelas so far? Ya ada. Ya, Tak ada. Tak ada. Done with this one or not yet? Dah. It's done. It's done. Okay. Everyone, yang lain? It's done. Yup. It's done by Ina Azman. Tak ada? Dah. Dah. Okay. So the next one, in general, when multiply matrices, the commutative law doesn't hold. Meaning that if you multiply two matrices A and B, it will not be the same as matrix B multiply with matrix A. So there are two common exception to this. Maksudnya syarat ni tidak terpakai atau terkecuali untuk identity matrix. Sebab identity matrix kalau kita ambil I darab A, matrix identity darab satu matrix A, dia akan sama dengan matrix A darab dengan matrix identity. So akan sama dengan A. So ia juga tidak terpakai untuk case inverse of a matrix. So kalau inverse matrix A darab matrix A akan sama juga dengan matrix A darab dengan inverse matrix A. So akan sama dengan I. Okay. So senang cakap A darab B tidak sama dengan B darab A ni kalau matrix yang bukan matrix identity dan juga bukan matrix inverse. Okay. Katakan awak ada dua matrix yang berbeza. So kita darabkan dia, kita tukar position, dia tak akan sama. So terkecuali untuk dua case ini. Okay. So clear with this one? Clear. Yeah, very good. So we have take a look into the basic operation of the matrix. We have see how you are going to find the addition of the matrix, the subtraction and also the multiplication of the matrix. So addition yang ini hanya sebagai recap. Okay, apa yang awak dah belajar dalam beberapa minit ni. So addition of the matrix simple, just add the element. Subtraction of the matrix also simple, just subtract the element. And multiplication of the matrix also simple, just multiply the row to the column. Multiply each row by each column. So this is the recap. So let's say you have this example.
Evaluate the following metric multiplication which is used in directing the motion of a robot mechanism. Let's say awak ada satu robot, dia punya position dekat position 2, 4 and 0. Katakan kita deal dengan dia punya arm. Okay. Movement of the arm of a robot. So, dia bergerak untuk first data, untuk first movement daripada cos 60 to sin 60 to 0. And the second movement from negative sin 60, cos 60 and 0. And the third movement, katakan untuk movement yang ketiga, direction yang ketiga daripada 0, 0, 1. So kita nak tengok macam mana dia punya perubahan pergerakan. So ini sebenarnya data ni, cos 60, sin 60, 0 ni, awak collect daripada eksperimen. Okay, awak buat eksperimen, gerakkan dia punya, katakan, let's say for example for this one we are focusing on the arms of the robots. So, gerakkan sin 60, cos 60. So, dia punya location berubah kepada 2, 4, 0. So, soalan dia simple je. Evaluate the following matrix multiplication. Okay. Which used in directing the motion of a robot. So, cuba awak darabkan matrix ni. What will be the answer? Can you do the multiplication? Because the first one, the order is 3 times 3. The second is 3 times 1. So you can do the multiplication because the number of columns in the first matrix is equal to the number of row in the second matrix. So your answer will be 3 darab 1. So cuba darabkan and give me what will be the answer for this one. Cuba buat, bagi saya jawapan and then kita akan interpret jawapan dia. Dah dapat, cuba bagi jawapan. Kena tahu tekan dekat dekat kalkulator. Yang ini dia bagi dalam degree. So tengok cos 60 degree apa nilai dia, sin 60 degree apa nilai dia. So then darabkan. Dekat calculator mode awak kena degree because this one in degree, not in radian. So nanti kita akan dapat the perubahan location of the robot direction. Ada yang dah dapat jawapan? Oh ya, dia dapat jawapan. Senyap je dulu dah ni. Lagi ke tak ni? Belum. Belum, okey. Kira. Wait. Okey, Aiman dah dapat jawapan. Negative 2.46, 3.73 and 0. Meaning that dia ke bawah, dia akan jadi row vector. Kan? So sebab dia 3 kali 1. Okey. Yang lain dapat sama jawapan dengan Aiman atau tidak?
Sama. Sama. Aiza is 1 sama. Muhammad Aiza is 1. Sama random. Okay. Amirul pun dapat sama dengan Aiman. Fakrul also get the same answer with Aiman and Aiza. Baik Nizam. Okay. Kenapa tiba-tiba baik Nizam ni? Daniel also dapat jawapan sama with Nizam. So yang lain dapat ambil cos 60 darabkan dengan 2, sin negatif 60 darabkan dengan 4, 0 darab 0. So you get the first element. Zafira dapat. Zafira, Alifah, Iliana, Aiman dah bagi jawapan. So yang lain-lain cuba tekan kalkulator awak, cos 60 apa, darabkan dengan all the elements in the matrix. Khairul Syakirin pun dapat jawapan sama. Mirza. Okay, Alifah dapat. Good Alifah. Korang ni semua lahir tahun berapa? Mesti umur 20, 21 ke 18, 19? 19. 1999 lahir. 2000. Tahun 2000. Ui, mudanya. Tahun 2001. Farisha, 98. Ada yang lahir tahun 2000 lah, milenium. Uncle Syami 98. Alifah tahun 2000, that mean tahun ni Alifah 20 tahun. 98, 22. Yang 2001, 2002 tak ada? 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 Ada. 29. Tanya nak tengok chat kalau kat laptop macam mana? Apa dia? Tak dengar? Tengok chat kat laptop macam mana? Nak tengok chat tu macam mana? Awak tekan dekat tu. Macam mana nak cakap dekat Teams tu yang ada tanda ni. Awak show conversation tu. Yang ada tanda chat. Yang ada, dia ada titik oren atas. So tekan dekat situ. Dapat? Ya, tak apa, ya. Kalau siapa-siapa boleh snap pic bagi dekat siapa yang tanya tadi. So tekan dekat situ. Hide conversation. Kat belah atas kanan. Show conversation. Kat situ boleh tengok chat. So dapat yang ni. So kalau awak tengok this one, jawapan dia should be sama dengan Aiman tadi. Okay. So kita akan dapat 2 darab cos 60 is 0.5, sin 60 0.866 plus 0. Okay. Sin 60 0.886 atau awak boleh ambil set berapa ni? Set 2 tak silap saya. And cos 60 is 0.5. So the third one 0 darab 2 tambah 0 darab 4 tambah 1 darab 0, 0, 0, 0. So kalau kita darabkan awak akan dapat negatif 2.464. Apa dia? Okay, 3.732 dan 0. So how you are going to interpret that the matrix that you get? For this example, the interpretation of this is that the robot arms move daripada position 240. This is the first position. Okay, the real position 240 to position of negative 2.46, 3.73 and 0. That is, it move in the XY plane. Why it said XY plane? Sebab basically in this example, selalu awak ada axis X dan Y kan? Satu graf. So sebenarnya kita akan ada 3 dimension X, Y dan juga Z. So
cos 60, sin 60 and so on, dan position pertama untuk robot ni daripada 2, 4 dan 0. Maksudnya dekat X dia 2, dekat Y dia 4, dekat Z dia 0. So kalau awak tengok dia sebenarnya dekat 2, 4 dan 0 dekat sini location dia. So imagine yang ini adalah awak berdiri dekat bucu bilik awak. So awak ada lantai awak ada dinding tepi dan ada dinding belakang. So 240 ni satu location dekat lantai. Yang itu adalah dekat XY plane. So lepas tu dia punya position move kepada negatif 246. So X ni daripada 2 sini dia ke negatif 2. 0.464. Okay, 2.46. So dekat sini Y tu pula dah jadi 3.73. Let's say 3.7 dekat sini. Dan Z masih kosong. So dia berubah daripada sini ke titik yang dekat sini. Okay, let's say yang ini, this one. So robot tu pergerakan dia daripada location first to the second location. Okay, so XY plane, that is it move in the XY plane. Sebab nilai bagi Z yang paksi menegak tu adalah kosong. So dia adalah dekat XY plane yang bawah ni saja. So kalau awak imagine, dia sebenarnya bergerak dekat lantai sahaja. Okay, lantai bilik awak tu. Kalau if you stand at the corner of your rooms. Okay. So yang ini semua ni, XY plane and so on, awak akan, awak akan belajar dalam engineering mathematics 2 nanti. How you are going to deal with 2 dimension and 3 dimension of space. Okay. So ini interpretation dia. This is an example on application of matrices in engineering, in solving engineering problems. Tadi kita dah tengok LO berapa. So ada soalan so far? Clear or not? Oi, clear ke tak? Clear. Okay. Faham yang lain? Yang diagram Dr. Lukis ni sekarang ni tak pakai lagi kan? Tak apa tu? Yang diagram Dr. tunjuk ni, Dr. Lukis ni sekarang ni tak pakai lagi kan? Tak pakai lagi. Saya cuma tunjukkan untuk pemahaman yang interpretation yang lebih mendalam macam itulah sebenarnya. Nanti bila kau belajar dalam tahun 2, tahun 3 kau boleh nampak lah dekat mana sebenarnya kita pakai engineering mathematics 1 sini. Okay. But its heights remain xz equal to 0. So nampak siapa yang nak salin boleh salin. Sebab saya tak bagi jawapan dekat dalam slide awak. So daripada kau duduk melangok, baik kau salin tu. Or you can snap pic. Dia yang ini lebih kepada, kalau assignment awak macam ni lah soalan. So give interpretation and what can you conclude or everything, something like that. Yang lain kalau ada soalan boleh directly tanya. Kalau malu boleh tanya dalam chat. Izzati Nurina An-Nur. Oh sedap ni nama. Fatin Damia. Amirul Nizam Muhammad Aziz. Okey, yang ni Izzati An-Nur. Izzati Nurina An-Nur. Fatin Damia. Ni semua dari mana? Dari matrix ke? Daripada poli ke? Daripada STPM ke? Daripada diploma ke? Sebab ada certain yang daripada ni kan, diploma UTM. So dah sangat familiar. Matrix. So Fatin Damia dari poli. Izzati Nurina dari matrix. So meaning that Izzati Nurina, Badrul tak pernah masuk ni lagi kan? Sama lah kita. Saya pun ex matrix Johor. Tangkap KMJ. Sedap kan lagu matrix Johor? Aku yang lupa lagu tu. Ya, KMJ. Masa saya masuk KMJ tu baru buka. Second batch. Saya duduk dekat college siapa tu yang belakang sekali. Al-Kindi, Al-Khawarizmi. Baru lagi lah masa tu. So zaman kau ni mesti dah lama lah kot bangunan dia kan.
Matrik Melakau. Melakau tu apa? Melaka. Aiza is 1. Dekat dia matrik Melaka. Season lah, legend matrik Melaka. Okay, done kelas. Tak ada soalan? 4.5 dah. Done with this one? Yes. Yes. Okay, so the determinant of the matrix, yang ini nanti kita continue dengan next class. Boleh or not? Boleh. Boleh Oh, Boleh. Because this is for the first class, so let's make it short and this one. So untuk hari ni saya tak ambil attendance, block F masa first year. So untuk ni saya tak ambil attendance, nanti the next class and so on baru saya ambil attendance. Okay, attendance selalu saya akan bagi simple question and you have to answer directly. Bila sama ada awal kelas atau hujung kelas, tu saya tak bagi tahu. Sebab dia lah kan, kadang-kadang boleh je kau on tapi kau merayap ke apa. So that is how attendance akan diambil. Okay, yang lain ada soalan? Clear dengan matrix? So boleh tengok balik dekat slide saya. And then next week kelas kita hari Isnin, kita akan continue dengan determinant and also other form of matrix. Kita ada LU decomposition and so on. Nanti saya upload slide for the next class. Boleh, Daniel boleh. And what about the others? Is it okay? You will stop at? Boleh. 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 So kalau boleh kita akan continue dengan next week. Okay.